Okey Ricky, awak tanya soalan ni kan? Okey, sekarang saya terangkan awak Saya terangkan awak dalam bentuk rajah macam ni. Saya harap awak faham lah. Okey. Okey, yang pertama awak tengok saya susun macam mana. Okey, yang pertama dia kata P titik. Saya susun titik P dulu. Okey, titik P berada 10 darjah selatan. Ni adalah 10 darjah selatan. Mesti di bawah ni kosong darjah Kat sini kosong darjah. Okey. Lepas tu titik B 50 darjah barat. Titik B satu lagi titik longitude dia adalah 50 darjah barat. Okey, dekat sini. 50 darjah barat. Sini 50 darjah barat. So titik P awak duduk dekat sini. Okey, kemudian kita tengok titik R. Okey, titik R, titik Q dan R ialah 3 titik pada permukaan bumi. Q terletak ke utara. Okey, Q terletak ke utara. Okey, ke utara dekat sini. Ke utara titik P. Okey, ke utara P. Maksudnya Q awak duduk dekat sini. Okey, mungkinlah, tapi kena tengok dia punya ni. 35 sebab sedangkan ni 10 kan. So 35 dekat sini. Okey, awak tolakkan dengan 10, baki dia 25 lah. Baki dia kat sini 25. Okay, 25 darjah. So kalau awak buat garisan dia macam ni lah. So 20. Okey, sorry. 25 25 darjah selatan. Sorry. Utara. Okey. Okey, itu adalah titik titik Q. Okey, titik Q. Okey. Sekarang cari titik R pula. Titik R terletak ke timur Q. Okey, tengok ke timur. Ke timur Q. Okey, beza dia adalah 70. Ni 70. So kat sini dah 50 kan. Sini 70. So awak punya titik dekat sini lah. Okay, baki dia ada 20 kan. So kat sini 20. 20 darjah timur. So titik R awak kat sini lah. R. So awak gabung lah 25 dengan ni. So titik R adalah 25 darjah utara, 20 darjah timur. Okey, saya harap penjelasan saya ini membantu.